الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultani Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Engkau ampunilah dosa-dosa kami Engkau rahmatilah diri kami Keluarga kami dan negara kami Engkau lindungilah hamba-Mu hamba Yang kredit ini daripada segala musibah Engkau jauhilah diri kami daripada penyakit yang berbahaya Dan wabak yang mengancam jawa Engkau hindarilah kami daripada balak yang berat dan takdir yang buruk. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, engkau berilah kekuatan, kecekalan dan kesabaran kepada kami untuk menghadapi dugaanmu yang berat ini. Engkau tiupkanlah ketenangan dalam jiwa kami. Sesungguhnya setiap dugaan yang engkau turunkan kepada kami, Ya Allah, tiadalah ia melainkan untuk meningkatkan ketakwaan dan keimanan kami kepadamu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Syafi. Engkau berilah kesembuhan kepada saudara-saudara kami yang dicakiti wabak corona virus. Walau di mana saja mereka berada, sesungguhnya tiada penyakit yang tidak dapat engkau sembuhkan. Ya Allah, tiada mara bahaya yang tidak dapat engkau jauhinya dari kami, Ya Allah. Kami bermohon kepada-Mu, Ya Allah, lindungilah kami, selamatkanlah kami, sejahteralah كالله كامي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Hafiz Dostan dan ini pastikan sahih. Kita mulakan dulu dengan pelaporan berita palsu yang dikeluarkan oleh pasukan respon pantas Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman menafikan dakwaan melalui dua rakaman nota suara yang memaklumkan penutupan semua premis pasar raya, kedai runcit dan juga kedai makan. Seterusnya, Majlis Daerah Pasir Mas MDPM menafikan Dawaan pihaknya pernah mengeluarkan sebarang arahan penutupan pasar awam Pasar Tasik Raja Kelantan bermula 1 April 2020 bagi mencegah penularan wabak COVID-19. Dan seterusnya pihak Pasaraya Fali Kota Samarahan, Sarawak menafikan dawaan seorang daripada pekerja di Pasaraya berkenaan positif wabak COVID-19. Baik, seterusnya Menteri Kanan Pendidikan Dr. Razie Jidin menafikan dakwaan pihaknya pernah menjalankan kaji selidik dalam talian yang bertajuk Jom Bantu Dr. Razie Jidin membuat keputusan bagi tujuan penyambungan tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Terusnya Ketua Polis Daerah Jasin Melaka menafikan dakwaan bahawa kerajaan negeri melaksanakan lockdown atau sekatan pergerakan keluar masuk di daerah Jasin ekoran penutupan jalan walhal jalan yang ditutup adalah jalan tikus yang digunakan untuk melepasi sekatan jalan raya SGR. Baik seterusnya polis Bentong mengesahkan kematian seorang tahanan lelaki di lokap Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Bentong tiada kaitan dengan kes COVID-19. Ketua Polis Daerah Bentong Yusuf Unis berkata, bedah siasat yang dilakukan terhadap lelaki berumur 30 tahun itu di hospital Bentong mengesahkan kematian itu bukan disebabkan wabak COVID-19. Bagaimanapun katanya, pihaknya sedang menunggu keputusan analisis toksilogi dari Jabatan Kimia dan analisis sampel tisu badan oleh pihak patologi untuk mengetahui punca kematian sebenar. Kematian tahanan itu tidak ada kena-mengena dengan COVID-19 dan buat masa ini pihak penjara mengklasifikasikan kes ini sebagai mati mengejut. Baik, seterusnya Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menafikan dakwaan kononnya. Ibu gelandangan di Ibu Negara terbiar ketika tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Sebaliknya, kebajikan golongan tersebut sentiasa terbela termasuk penyediaan tempat tinggal. Datuk Seri Ismail Sabri berkata, ramai yang beranggapan bahawa gelandangan masih terbiar di Kuala Lumpur dan beliau turut menyatakan bahawa pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL telah menempatkan gelandangan-gelandangan tersebut di tiga lokasi penempatan yang diwujudkan oleh DBKL. Menurut Pos Malaysia Berhad, notis yang tular bukan daripada Pos Malaysia. Untuk maklumat terkini mengenai pejabat pos dan premis pos laju yang ditutup sementara sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan, senarai yang telah dikemas kini anda boleh dapati di laman web newsupdate.pos.com.my. Baik, laporan berikutnya. Menurut Bank Simpanan Nasional BSN, Pihak bank ingin memaklumkan bahawa gambar yang dikongsikan berikut tentang keadaan di cawangan-cawangan BSN adalah tidak benar. Keadaan di cawangan BSN adalah terkawal dan pihak BSN dengan kerjasama PDRM dan RELA akan memastikan penjarakan sosial dipatuhi. Jumlah pelanggan di dalam premis bank dihadkan dan pelanggan dinasihatkan untuk memakai topeng muka sepanjang masa. Para pelanggan juga disarankan untuk menyemak status BPN ataupun Bantuan Perkhidmatan Nasional melalui laman web LHDN di bpn.hasil.gov.my. Selain itu, pelanggan juga boleh menyemak baki akaun melalui perbankan internet dan pengeluaran wang boleh dilakukan di mana-mana ATM rangkaian MAPS seluruh negara. Baik, kerajaan tidak menanggung sepenuhnya kos bilik dan makanan di hotel yang dijadikan pusat kuarantin. Sebaliknya, hanya membayar RM150 sehari. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, setakat ini 45 buah hotel bertaraf lebih 3 bintang diwatarkan sebagai pusat kuarantin. Katanya pembiayaan kos untuk bilik hotel dan hotel terhad kepada RM150 sehari, manakala kos lain seperti dobi ditanggung oleh individu yang dikuarantin. Menjelaskan mengenai kewajaran menjadikan hotel 4 dan 5 bintang sebagai pusat kuarantin, Datuk Seri Ismail Sabri berkata, ia atas permintaan individu yang memilih sendiri hotel berkenaan untuk dijadikan pusat kuarantin. Datuk Seri Ismail Sabri turut berkata, kerajaan mewujudkan hotel itu sebagai pusat kuarantin selepas terdapat permohonan daripada pihak kedutaan memandangkan tiada pengecualian terhadap mana-mana individu yang pulang dari luar negara untuk dikuarantin. Baik seterusnya, menurut CIMB Bank Berhad Malaysia, pihak mereka ingin memberi jaminan kepada pelanggan-pelanggan yang terbabit bahawa transaksi-transaksi direct debit ataupun debit langsung baru-baru ini merupakan transaksi kad debit sah yang telah dibuat oleh para pelanggan. Insiden-insiden terpercil ini adalah berkenaan dengan transaksi-transaksi tidak lengkap yang dibuat oleh pelanggan-pelanggan dengan peniaga luar negara seperti langganan, perkhidmatan, penstriman dalam talian. Walau bagaimanapun, transaksi-transaksi tersebut telah dilabel semula sebagai direct debits menyebabkan kekeliruan kepada pelanggan-pelanggan CIMB. Baik, seterusnya, anda diminta berhati-hati dengan laman web palsu yang menggunakan nama Bank Negara Malaysia BNM. BNM dalam pada itu memaklumkan tidak pernah meminta maklumat peribadi perbankan anda melalui laman web, email, panggilan telefon maupun SMS. terus kalah cekal, kuat dan bersemangat. Yakinlah kita akan dapat atasi dugaan ini bersama-sama. Stay at home, kita mesti menang. Stay at home, kita mesti menang. Stay at home. Kita mesti menang. Pastikan perjalanan sosial. Kita pasti menang. Break the chain. Kita mesti menang. Break the chain. Kita mesti menang. Tak lena kita mesti menang. Stay okay, at home, kita mesti menang. Break the chain, kita mesti menang. Pada mana lainnya, kita mesti menang. Kita ada duduk rumah, kita mesti menang. Putuskan rangkaian COVID-19, kita mesti menang. Break the chain, kita mesti menang. Rakyat Malaysia, patuhilah PKP, kita mesti menang. Patuhilah setiap arahan daripada pihak kerajaan. Tinggal di rumah, putuskan rangkaian, kita mesti menang. Tidak pasti, jangan kongsi, tidak benar, jangan sebar. Itu yang dinyatakan oleh portal sebenarnya sebenarnya.my dalam memastikan sebarang berita palsu yang ditularkan tidak tidak menyebar luas dan memberi ke keadaan panik kepada rakyat di luar sana. Anda boleh melayari portal sebenarnya Drop .my untuk mendapatkan maklumat berkenaan dengan berita yang ditularkan sama ada berita berkenaan palsu ataupun tidak. Anda boleh memilih pautan COVID-19 yang disertakan untuk mendapatkan maklumat berkenaan berita palsu. Baik, seterusnya pastikan jarak sosial anda sepanjang tempoh PKP ini. Anda perlu memastikan jarak anda bersama dengan individu lain sejauh 1 meter sekurang-kurangnya bagi memastikan anda terhindar daripada wabak COVID-19. Baik, seterusnya Perintah PKP Tahap 2 ketika ini yang akan berlangsung sehingga 14 April ini, anda diminta untuk keluar rumah sekiranya perlu dan hanya satu orang sahaja dalam satu keluarga dan hanya ketua keluarga sahaja dibenarkan keluar untuk membeli barang keperluan. Jadi anda tidak perlu membawa anak maupun sesiapa sahaja untuk membeli barangan keperluan bagi mengelakkan keadaan sesak di sesuatu tempat. Baik seterusnya kita sama-sama memutuskan rangkaian COVID-19 Sekiranya anda dapat saksikan di kaca TV anda ketika ini terdapat tiga langkah yang diutarakan berkenaan dengan ubat melalui pos ataupun kita panggil sebagai UMP iaitu anda boleh hubungi fasiliti kesihatan di mana pesakit mendapatkan rawatan kemudian pos Malaysia akan menghantar ubat dalam kawasan lingkungan pungutan dan serahan pos laju dan seterusnya ubat diterima di rumah pesakit atau lokasi pilihan pesakit. Baik, ubat yang boleh dipus adalah ubat yang berbentuk tablet dan juga berbentuk kapsul. Baik, seterusnya, sanitasi awam dan nyah cemar sudah pun dilakukan khususnya di kawasan zon merah. Setakat ini, anda dapat lihat figura yang telah dinyatakan, figure yang telah dinyatakan ketika ini adalah 56 kawasan melibatkan 9 negeri termasuk 113 kawasan awam merangkumi rumah ibadat, pasar awam, pasar raya dan juga kawasan perumahan jadi sekiranya anda melihat kawasan-kawasan yang dinyah cemar ataupun disanitasi anda tidak perlu berada di lokasi kejadian hanya pihak bertanggungjawab sahaja yang perlu melakukan proses nyah cemar terbabit saudara terus bersama kami dalam pastikan sahih petang ini bersama Azam Abdullah jam 6.30 petang terus berada di rumah untuk kita putuskan rangkaian Covid-19 saya Hafiz Dawson assalamualaikum